Seterusnya dimaklumkan statistik perintah kawalan pergerakan diperketatkan. Di Kluang, jumlah kes positif ialah 201 kes, tiada pertambahan kes. Bandar Baru Ibrahim Majid 163 kes, tiada pertambahan, dan lain-lain lokaliti 38 kes, tiada pertambahan. Di Hulu Langat, jumlah kes positif ialah 431 kes, pertambahan 11 kes, di mana 126 kes positif didapati di Madrasah Tahfiz dan di kawasan Kampung Payu Lebar Batu 23. Dan Bukan Sungai Lui, 303 kes dan tiada perubahan. Dan Kampung Sungai Lui ialah 120 kes, iaitu semalam dilaporkan 117 kes. Dan seterusnya, untuk Menara City One, jumlah kes positif Menara Plaza City One kekal 39 kes, tiada pertambahan. Dan Malayan Mansion, jumlah kes positif Malayan Mansion 4 kes, tiada pertambahan. Selangor Mansion, jumlah kes positif ada pertambahan 1 kes, menjadikan jumlah 83 kes. Dan untuk kluster majlis perkahwinan di Bandar Baru Bangi, tiada pertambahan kes baru. Kluster PUI di Itali, di Sarawak pun tak ada pertambahan. Kluster persidangan gereja pun tiada pertambahan kes baru. Dan kluster Rembau pun tiada kes pertambahan baru. Dan juga kluster PUI Bali pun tiada pertambahan kes baru.